Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Natasha Akila binti Muhammad Nahar daripada BM2 PPISMP. Yang dihormati Dr. Siti Salwa binti Atan merupakan pensyarah bagi subjek Sejarah Perkembangan Bahasa Melayu Kod Kursus BMMB 1074. Bahasa bukan sekadar alat bicara, bahasa merupakan nadi tamadun bangsa. Terdapat dua tokoh unggul bahasa iaitu Profesor Emeritus Dr. Asmah Haji Omar dan Profesor Dok Datuk Dr. Nik Safiah Karim. Beliau merupakan obo yang memandu perjalanan bahasa Melayu ke alam ilmu dasar dan perancangan moden. Sebelum itu, saya ingin menceritakan berkaitan latar belakang tokoh-tokoh tersebut. Yang pertama, tokoh Dr. Asma Haji Omar dilahirkan di Jitra pada 5 Mac 1940. Kemudian, beliau menerima pendidikan awal di Sekolah Melayu Citra sehingga darjah lima. Kemudian, beliau melanjutkan pelajaran menengah di Malay Girls School di Kuala Lumpur sehingga tingkatan lima. Seterusnya, beliau melanjutkan pelajaran di Sultan Abdul Hamid College di Alus Takeda pada tahun 1958. Kemudian, beliau mendapat beasiswa untuk menyambung pelajaran di Indonesia. Beliau mendapat ijazah sarjana muda dalam bidang bahasa dan kesusasteraan Indo bahasa Indonesia di Universitas Indonesia. Kemudian beliau menjadi profesor di Universiti Malaya sebagai profesor linguistik dan bahasa Melayu. Dr. Asma Haji Omar merupakan pakar linguistik dalam bidang linguistik teori dan terapan. Beliau juga telah menghasilkan ratusan karya dalam bidang fonologi, sintaksis, sosiolinguistik dan perancangan bahasa. Antara contoh karya yang telah dihasilkan oleh beliau ialah karya mengarang membaca dan membina. Seterusnya, karya bahasa dan alam pemikiran Melayu. Baiklah, kita beralih ke tokoh yang kedua iaitu Profesor Datuk Dr. Nik Safiah Karim. Beliau dilahirkan di Kampung Banggo, Kota Baru, Kelantan pada 17 Disember pada tahun 1939. Beliau telah menerima pendidikan awal di Sekolah Rendah Inggeris Perempuan di Kota Baru Kelantan pada tahun 1948 hingga 1952. Kemudian, beliau melanjutkan pelajaran di Maktab Perempuan Melayu di Jalan Damansara, Kuala Lumpur pada tahun 1953 hingga 1957. Beliau memperoleh Cambridge School Certificate dengan menyambungkan pelajaran di St. Francis Xavier Institution di Melaka sehingga tamat pengajian tingkatan enam. Dr. Niksafra Karim meneruskan pembelajaran di Universiti Malaya sehingga berjaya mendapat ijazah sajana muda sastra. Kemudian, beliau menjadi sebagai pensyarah di Jabatan Pengajian Melayu sehingga berjaya menjawat jawatan sebagai Profesor Madya pada tahun 1976. Hasil tulisan Dr. Nisafiah Karim banyak disiarkan di dalam buku, majalah, jurnal dan apa tempatan. Antara contoh penulisan yang telah dihasilkan oleh beliau ialah Bahasa Malaysia Masa Kini dan Karya Orang Melayu dengan Bahasa Mereka. berjalan petang bersama si dia melihat burung helang menuju mega. Dr. Asma dan Dr. Naksmi Safia pengkarya setia bahasa Melayu teguh dijaga. Ha, adakah anda semua tahu apakah peranan-peranan dalam dasar bahasa bagi tokoh-tokoh yang saya ceritakan sebentar lagi. Saya akan ceritakan tentang Dr. Asma Haji Omar terlebih dahulu. Peranan dia ialah mengasaskan gagasan linguistik Melayu asli. Hmm, bahasa Melayu wajar dikaji dari kerangka kita sendiri, bukan barat. Yang kedua, setelah Semua Haji Omar memperjuangkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dengan membina korpus, istilah dan kerangka analisis linguistik. Sesuailah dengan dia punya pakar berkaitan linguistik dan sosiolinguistik. Beliau juga berperanan mengangkat bahasa Melayu ke medan antarabangsa melalui penulisan ilmiah, syarahan global dan pembentangan akademik yang menempatkan bahasa Melayu setara dengan bahasa dunia lain. Dr. Asmah juga turut memelihara bahasa warisan etnik dan bahasa minoriti dengan menjalankan ujian lapangan yang mendokumentasikan variasi bahasa, dialek dan budaya sekaligus mengekalkan hazana linguistik negara. Dalam samudra pengetahuan, setiap insan adalah pengembara. Hari ini, marilah kita berlayar seketika menyelam makna menimba hikmah dan mengutip mutiara ilmu yang memimpin masa depan. Baiklah, kita beralih kepada Dr. Nisafia Karim pula. Sebentar tadi, saya ceritakan berkaitan peranan Dr. Asma Haji Umar. Marilah kita pergi ke Dr. Nisafia Karim. Peranan Dr. Nisafia Karim ini sangat banyak. Antaranya, beliau pengarang bersama Tata Bahasa Dewan Rujukan Tertinggi Negara yang kita jadikan sebagai rujukan sehingga kini. Seterusnya, Dr. Nisafiah Karim menyumbang dalam dasar penggunaan bahasa kebangsaan di sekolah IPT dan sektor kerajaan. Hebat kan? Daripada peranan-peranan Dr. Asma Haji Omar dan Dr. Nisabda Karim, nampaknya Dr. Asma Haji Omar bekerja di aras teori dan kerangka akademik. Manakala Dr. Nisabda Karim mempengaruhi pelaksanaan pendidikan dan dasar. Kedua-duanya saling melengkapi kerana ada sangkut paut dengan akademik dan pembelajaran iaitu pendidikan di sekolah. Selain itu, Dr. Nisaka Karim berperanan memantapkan standar bahasa Melayu melalui penggubalan tata bahasa Dewan yang menjadi rujukan utama negara dalam pendidikan dan pentadbiran. Beliau memainkan peranan penting dalam perancangan dasar bahasa negara terutamanya dalam membina garis panduan penggunaan bahasa Melayu di institusi kerajaan media dan sekolah. Dr. Ngista Karim berperanan mendidik masyarakat seperti kita tentang kepentingan penggunaan bahasa Melayu yang betul melalui penulisan, syarahan dan penglibatan aktif dalam forum awam. Beliau juga berperanan memperjuangkan martabat bahasa Melayu dalam arus globalisasi dengan menegur isu pencemaran bahasa yang sering dilakukan oleh masyarakat sekarang serta Dr. Nisafari menggalakkan untuk penggunaan bahasa baku dalam konteks formal Dalam bidang pendidikan pula Bagi Dr. Asma Haji Omar Dr. Asma memperhalus pendidikan bahasa Melalui kerangka linguistik yang mendalam Membina asas ilmu yang kuat Agar pelajar memahami struktur dan roh bahasa Melayu Dari akar penjajah Bagi Dr. Nisa Fiakari pula Dr. Syafiqah Karim memantapkan tata bahasa dan penggunaan baku dalam sistem pendidikan memastikan pelajar bukan sekadar faham bahasa tetapi mampu menggunakannya secara tepat dan teratur Antara perbandingan bagi Dr. Asma Haji Omar dan Dr. Syafiqah Karim dalam bidang pendidikan Dr. Asma mendidik melalui ilmu linguistik yang luas manakala Dr. Nisafia Karim mendidik melalui kaedah penggunaan bahasa yang baku Dr. Asma mengembangkan pemikiran sementara Dr. Nisafia memperkemas fisik Nampaknya kita sudah selesai berbincang berkaitan bidang bahasa dan bidang pendidikan. Kini saya akan ceritakan berkaitan bidang penulisan ilmiah dan penerbitan. Bagi Dr. Asma Haji Omar menghasilkan ratusan buku dan jurnal akademik yang membuka ufuk baharu linguistik Melayu. Seperti yang saya ceritakan Di dalam latar belakang Dr. Sema Haji Omar Beliau telah membuat pelbagai buku karya Oleh itu, daripada karya-karya tersebut Ianya membawa bahasa ke pentas ilmu global Bagi contoh Dr. Niksadah hari inilah Beliau menulis karya Seperti Tata Bahasa Dewan Klosari dan buku ilmiah yang menjadi rujukan utama negara dalam penggunaan bahasa yang betul. Antara perbandingan <tik> Antara perbandingan bagi Dr. Asma Haji Omar dan Dr. Nisabawati Ila bagi Dr. Asma, tulisan Dr. Asma bersifat teoritis, iaitu teori. Yang kedua, bersifat analitis. Yang ketiga, bersifat eksploratif. Manakala bagi Dr. yang Fiyakarim, bersifat normatif, kemas dan membakukan sistem. Kedua-duanya ialah dua tiang ilmu satu mempelopori, satu menyeragamkan. Bagi Dr. Nik Safiah Karim pula, Dr. Nik Safiah Karim lebih lantang di dalam media sosial berkaitan kritikan terhadap pencemaran bahasa. Beliau menyeru masyarakat untuk menggunakan Bahasa Melayu standar Di dalam media sosial Televisyen dan penulisan umum Baiklah Saya akan ceritakan Berkaitan bidang media Komunikasi dan Masyarakat Bagi Dr. Asma Haji Omar Beliau mengangkat Suara ilmiah Dalam wacana umum Beliau menekankan nilai budaya dan identiti Melayu dalam bahasa. Hal ini untuk mengajak masyarakat menganggap bahasa sebagai jiwa bangsa. Antara perbandingan bagi Dr. Azma Haji Omar dan Dr. Nisafia Karim dalam bidang media komunikasi dan masyarakat, Dr. Azma menyentuh jiwa dan makna budaya. Manakala Dr. Nik Safia menyentuh disiplin dan tanggungjawab masyarakat. Seorang menyuburkan rasa, seorang lagi memperkemaskan amalan. Baiklah, dalam bidang kepemimpinan dan organisasi bagi dua tokoh yang saya ceritakan. Dr. Asma Haji Omar memimpin melalui pemikiran India dan penyelidikan melahirkan generasi sarjana bahasa yang mempelajari linguistik Melayu secara lebih mendalam. Bagi Dr. Nik Safia Karim pula, mem beliau memimpin organisasi bahasa seperti DBP. Seperti yang saya ceritakan, beliau Menulis tata bahasa Dewan. Sudah tentu beliau memimpin organisasi bahasa. Selain itu beliau memberikan arah dasar dan keputusan perancangan yang memberi impak terus kepada negara. Baiklah, antara perbandingan bagi kedua-dua tokoh tersebut ialah Dr. Asma Haji Omar menekankan dari segi ilmu manakala Dr. Nisafah Karim menekankan berkaitan pentadbiran Kedua-duanya saling melengkapi dalam benda dan juga pelaksanaan. Saya akan ceritakan berkaitan sumbangan pula bagi toko Dr. Asmah Haji Omar beliau baik dalam bidang akademik dan pendidikan beliau mengasas fakulti bahasa dan linguistik di Universiti Malaya Selain itu beliau juga memartabatkan bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa penyelidikan di universiti Ya, yeah. Antara sumbangan Dr. Nik Pihakarim pula, beliau menjadi pensyarah dan penyelidik yang aktif dalam pendidikan bahasa Melayu. Selain itu, beliau menghasilkan pengajaran bahasa Melayu yang standar untuk sekolah dan universiti nya beliau membentuk dasar pendidikan bahasa melalui penglibatan dalam institusi akademik perbandingan sumbangan bagi Dr. Asmah Haji Umar dan Dr. Siti Aisyah Darinillah Dr. Asmah Haji Umar lebih ter Dr. Teras Haji ha? lebih menumpukan dalam pembinaan institusi dan bidang linguistik. Hmm. Seterusnya, bagi Dr. Nik Karim pula, beliau lebih terserlah dalam pembangunan kurikulum dan pengajaran bahasa Melayu. Dalam bidang perancangan dan dasar bahasa bagi tokoh Dr. Asma Haji Omar beliau terlibat dalam penyusunan dasar bahasa kebangsaan seterusnya beliau mengupas isu bahasa dari sudut isu sosio-linguistik dalam dan identiti bangsa sumbangan Dr. Nik Safiakarim beliau menjadi tokoh penting dalam Dewan Bahasa dan Pustaka iaitu DBP. Beliau juga menyumbang dalam pembinaan istilah, pembakuan, ejaan dan juga penyediaan kata bahasa Melayu yang standar. Uh, seterusnya, Dr. Nisabah Karim menyokong dasar bahasa melalui penyelidikan dan penulisan ilmiah. Bagi perbandingan Dr. Asma Haji Omar dan Dr. Nik Safiyah Karim, bagi Dr. Asma Haji Omar, beliau menekankan dari segi analitis dan reflektif dalam perancangan bahasa. Manakala bagi Dr. Nik Safiyah Karim, beliau lebih kepada Penggubalan standar pembakuan dan penyelidikan berkaitan bahasa. Manakala dalam bidang pengantarabangsaan bahasa Melayu, Dr. Asma Haji Umar membawa bahasa Melayu ke pentas dunia melalui persidangan linguistik antarabangsa daripada perkara tersebut dapat meningkatkan reputasi bahasa Melayu dalam kajian linguistik global. Baiklah, bagi sumbangan Dr. Nik Safia dalam bidang pengantarabangsaan bahasa Melayu ialah Dr. Nik Safia mengembangkan hubungan akademik antara sajana bahasa Melayu dengan sajana bahasa di luar negara. Beliau juga menjadi wakil dalam forum bahasa serantau. Antara perbandingan bagi Dr. Asma Haji Umar dan Dr. Nisa Fiyah Karim dalam bidang pengantarabangsaan bahasa Melayu ialah Dr. Asma lebih menonjol dalam aspek penyelidikan linguistik antarabangsa. Selain itu, Dr. Nisa Karim juga menonjol dalam hubungan akademik dan pengenalan budaya bahasa. Biar kata berada lembut, bak pagi, izinkan saya teruskan. Dalam bidang kesusasteraan dan karya ilmiah, sumbangan Dr. Asma Haji Omar menghasilkan karya akademik yang menjadi rujukan antarabangsa tentang bahasa Melayu selain itu beliau menyentuh aspek budaya masyarakat dan identiti dalam penulisannya sumbangan Dr. Nisa Karim pula dalam bidang kesusasteraan dan karya ilmiah beliau menghasilkan buku, kertas kerja dan artikel ilmiah dalam bidang tata bahasa dan pendidikan bahasa. Beliau juga membina karya rujukan utama dunia pendidikan. Antara perbandingan dari segi bidang kesusasteraan dan karya ilmiah, Dr. Asma Haji Omar menghasilkan karya yang lebih bersifat ilmiah, teoritis dan analitis. Bagi Dr. Nik Safia Karim pula menghasilkan karya yang lebih pragmatik dan digunakan dalam sistem pendidikan. ilmu bukan sekadar huruf yang berdiri Namun ilmu ini merupakan api yang membawa nyala dalam diri kita untuk menggerakkan diri kita sendiri Seperti itulah tokoh-tokoh yang saya ceritakan ini Baiklah Bagi bidang linguistik dan ilmu bahasa Dr. Asma Haji Omar memberikan sumbangan dari segi mengasas dan memperkukuh bidang linguistik moden di Malaysia. Seterusnya, beliau menghasilkan ratusan kajian tentang fonologi, sintaksis, dialektologi dan linguistik Melayu. Selain itu, beliau memperkenalkan pendekatan ilmiah terhadap struktur bahasa Melayu berasaskan bukti lapangan. Dari segi sumbangan, Dr. Nik Safia Karim pula, beliau menyumbang besar dalam tata bahasa melalui tata bahasa Dewan Rujukan Standard Negara. Beliau juga memperkukuh norma dan sistem bahasa baku dalam pendidikan kebangsaan. Selain itu, beliau menghasilkan karya ilmiah berkaitan morfologi, sintaksis dan penggunaan bahasa standar. Antara perbandingan yang terdapat dalam bidang linguistik dan ilmu bahasa bagi Dr. Asma Haji Omar, beliau menekankan ilmu linguistik yang luas dan analisis terperinci terhadap sistem bahasa bagi Dr. Nik Safiah Karim pula beliau memberi tumpuan kepada penyeragaman, pembakuan dan pembinaan tata bahasa untuk kegunaan nasional. Dr. Asmah menyelam dasar bahasa mencari intinya. Dr. Nik Safiah menyusun akarnya agar teguh di bumi nyata. wacana selesai disusun rapi hujah dibina berlandas fakta moga martabat bahasa terus berdiri menjadi warisan utuh sepanjang masa dua toko dua jalan namun satu tujuan seorang menyelam dasar ilmu seorang menyusun aturan nampak bintang dan rembulan yang sama-sama menerangi langit bahasa. Mereka memartabatkan bahasa Melayu dengan cahaya yang tidak pernah padam. Dari sini, dua tokoh yang saya ceritakan sebentar tadi memberi makna dan pengajaran bagi kita untuk memartabatkan bahasa Melayu dan kurangkan penggunaan dan pencemaran bahasa yang kian semakin digunakan oleh masyarakat kini rasa sayang hey sayang sayang lihat nona sayang sayang Jempedak di luar pagar Ambil galah, tolong julukkan Saya budak baru belajar Kalau salah, tolong tunjukkan Rasa sayang Hei, rasa sayang, sayang Hei, hei, lihat nona jauh Rasa sayang, sayang Hei, rasa sayang Kalau ada jarum yang patah Jangan disimpan di dalam peti Kalau ada silap dan salah Jangan disimpan di dalam hati Kalau ada sumur di ladang Boleh saya menumpang mandi Kalau ada umur yang panjang Boleh kita berjumpa lagi Rasa sayang hey, Rasa sayang sayang hey, he he lihat nona jauh rasa sayang sayang he.